Soy tele. Zau tele. Want a big paha? Yes, then to a chanter. Nun boy said, my want a big pa. Boy lem la. Air condition, no me talk about like ya. What's one? Ya. Still already. Yang hang si kacau waksa hang masih. Salen tour. Remuit lah nanti. Nono bang mah. Nono bang mah. Bang lau mah. Lu rong mah. Pusung tang roy roy naman zau mah. Sekal. Nah, kau ini nak tengah lagi yang semua. Si rokan ini nak tengah lagi lama. Saya ya, saya. Hangku. Yang si nanti nuru long sa nuru long mas hangku. Song mes. Ba na bang mo? Na bang mo? Bang lem lah mo. Biak tete. Bang lah lah lah. Tolong ini mana zau spacer? Steven Tan. Steven Tan, lu orang sangat spacer he. Zau kara, nak tengok lah. Nak tengok. Nak tengok. Nak tengok.